Boleh tak kalam? Ya, you nak apa-apa semua I boleh belikan. Di RC Residence Kuala Lumpur. Apa yang menariknya RC Residency? Dekat dengan bandar KL, ada LRT, ada MRT. Lepas tu harga mampu milik RM358,000 sahaja. Dengan isi pendapatan RM3,300 sebulan, anda dah mampu milik rumah yang super-duper awesome ni. Ha, lepas tu dapat 5 tahun free maintenance tau. Screenshot je gambar atau video Wawa dengan Aaron dan anda akan dapat RM1,000 rebate percuma.